Apa dia Aki? Ha? Tak ada orang kapal terbang. Hai. Mereka tengah ni. Lama tak payah tengah 2-3 orang dah anak saudara. Beranak. Satu meter. Satu meter Satu meter. Okay. Assalamualaikum. Hai guys, bantu subscribe channel saya. Jika anda sukakan konten-konten saya, sila like video, dan jika anda ingin saya tambah baik, sila komen di bawah ini. Terima kasih. Macam biasa lah, hari ni paling lambat makan. Sembang lagi. Nah, boleh kita ni. Pinggan. Pinggan lah. Tak pun. Ini dah. Bukan tu. Nabila halang api belah sana. Halang. Hitam bola apa? Panas. Aku panas aku itu. Tengok ni. Jangan kipas, nanti api padam. Dia api dia tak kuat kertas tu. Dah masuk dah ni. Tak boleh terlekat dengan ni boleh beres. La ilaha illallah. Ilaha illallah. Ilaha illallah. Ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sambung. Sallallahu alaihi wasallam. Konvoi. Konvoi.